Dot wave. Style. Begin. Game over. Begin. Inverse. Crash. High score. Begin. Flat eradicated. Begin. Flip. Finished. Begin. Annihilated. Begin. Flat GG. Begin. Turn wipeout. Begin. Flat. Finished. Begin. Annihilated. Begin. Flat GG. Begin. Finished. Begin. Game over. Begin. Crank. Obliterated. Begin. Reverse. Good game. Begin. Flat exterminated. Begin. Flat. Inverse. Wipeout. High score. Begin. Crank. Flip. Finished. Begin. Wipeout. Begin. Flat. Wipeout. Begin. Flat. Reverse knockout. High score.